Alright. Assalamualaikum dan selamat malam semua. So, hari ini kita akan menghabiskan topik carbon compound, chemistry form 5 chapter 2. Dua subtopik terakhir pasal fats and oil dan yang terakhir pasal getah. So, malam ni juga kita habiskan bab carbon compound ni. Kalau tak kenal, nama Cikgu Iqmal. Cikgu ajar kat Extension 19. So let's get it on. Okay. So siapa yang ada ambil biology, fats and oil ni, fats and oils ni dia memang recap biology. Ni biology form 4 chapter 4 kalau tak silap, iaitu pasal apa chemical composition in cell. Fats and oil dalam carbon compound ni sama aje dalam biologi tu. Ada beza sikit-sikit je. Alright. So, apa itu apa? Fats and oil ni dalam biologi kita fokus more towards fat. So, cikgu just buat dua-dua je lah. Alright. So, lemak dengan minyak adalah organic compound yang dinamakan lipid. So, tu yang dalam biologi, lipid. Kalau dalam bab chemistry, mereka ni merupakan apa? Ester yang berada yang terdapat secara semula jadi. Ester tu apa? Minggu lepas kita dah belajar kan? Ester ialah gabungan alkohol dan carboxylic acid. Okay? So beza dia dengan antara lemak dan minyak. Lemak, fats ni ada dekat dalam haiwan. Minyak ni ada dua-dua dalam kedua-dua haiwan dan tumbuhan. Okay, so ni pun dalam biologi ada juga triglyceride. So nak tahu macam mana apa fats and oil ni ester, kena tengok bentuk structure dia lah. Okay, fat and oil ni merupakan triglyceride, triglycerada kod dalam BM dia. Okay, kita campurkan terbentuknya struktur ni disebabkan condensation ataupun pembuangan air daripada satu apa gabungan satu glycerol dan tiga asid lemak, fatty acid. Okay, so fatty acid ni merupakan sejenis carboxylic acid tapi yang jenis banyak karbon lah, yang panjang-panjang semua tu. And then glycerol ni merupakan alkohol dengan tiga hydroxyl group. So kalau konsep biologi, triglyceride ni merupakan lemak sebenar, true fat. So ni formation triglyceride. So kalau apa in the chemistry sense, ni yang proses ni yang dia punya biologi dia lah kan, hydrolysis dengan condensation. Dalam chemistry sense, ni alkohol, glycerol ni. Kan kalau tengok dia punya OH tu, dia pisahkan daripada glycerol. And then dia ambil H, satu H komponen dari setiap fatty acid chain. Jadi dia kira dia akan keluarkan tu, jadilah 3H2O kat sini. The condensation, dia akan terus jadi molekul triglyceride ni. So ni ialah ester kita. Ni ester, ni alkohol, ni fatty acid. Carboxylic acid. Alright, so tu bab triglyceride macam mana dia terbentuk. So sebab memandangkan dia wujud secara semula jadi, jadi dia memang semula jadilah dia punya pembentukan dia. Okay. So ni perbandingan antara lemak dan minyak. So ni pun still standard dalam biology punya slide pun. Just benda yang sama je repeat kat sini. Okay. So siapa yang tak ambil biology yang memang kena belajar biology juga dalam bab kimia ni. Okay, kalau dari segi ketepuan dia. Nah, lemak ni merupakan lemak tepu, minyak ni merupakan lemak yang tak tepu. Apa maksud tepu dengan tak tepu ni? Dari segi konsep kimia, dia ada wujudnya ikatan berganda
antara antara dua karbon. So double bond between carbon atom. Kalau lemak yang tepu ni, dia tak ada double bond ni, tapi yang tak tepu dia paling kurang dia kena ada satu double bond ni. Okay, so tu dia punya maksud apa tepu tak tepu kenapa. Alright, so dalam bagi fats and oils pula, dari apa, keadaan pada suhu bilik, lemak dalam bentuk pepejal solid, minyak dalam bentuk cecair liquid, and then kalau kita tengok daripada apa, suhu bilik dia dah lemak, apa lemak ni pepejal, apa minyak ni cecair, kita dapat tahu takat cair dan takat didih apa lemak ni lagi tinggi dari minyak. Okey, bukan setakat tu je, lemak lagi tinggi dari minyak, kolesterol dalam lemak pun lagi tinggi dari dalam minyak. Lepas tu daripada segi sumber makanan, lemak ni kita dapat dari lemak haiwan, contoh dia dalam margarine, yang butter yang kita pakai sapu kat roti tu, itu dari lemak haiwan. Kalau minyak pula kita dapat dari apa, tumbuhan, contoh vegetable oil ni macam corn oil yang kita buat minyak masak. Nah, itu daripada tumbuhan. Minyak kelapa sawit pun kira minyak juga, oil, kategori yang sama. Okay, and then macam mana kalau kita nak tukarkan minyak ke lemak? Ini sama je macam proses yang addition untuk alkin. Okay, sama je proses dia. Dia panggil hydrogenation, iaitu tambah hidrogen. Okay, ni cikgu just ambil slide dari apa, gambar addition of etin dengan apa, etin dengan hidrogen jadi etin. So same concept je, dia tambah hidrogen. Kalau dalam proses catalytic hydrogenation ni, dia apa, mengalirkan buih gas hidrogen ke dalam apa, dia mengalirkan buih gas hidrogen melalui hot liquid oil, maksudnya minyak yang dipanaskan. Alright, dia punya apa, condition untuk proses ni berlaku 180 darjah Celsius ni, yang suhu minyak ni. Okay, and then dia kena ada pemangkin, catalyst, sama apa, biasanya nikel ataupun platinum mungkin juga, tapi biasanya nikel. And then dia punya tekanan udara dia kena 4 atmospheric pressure ataupun 4 atm. So dia punya condition ni ada sikit je beza dengan yang alkin tu, tapi bab suhu, bab pemangkin sama, dia punya tekanan udara je lain. Okay, so fungsi lemak mostly dalam apa, dari segi biologi, iaitu tempat simpanan tenaga, lapisan lapisan keselamatan ni, protective layer, lapisan keselamatan untuk organ dalaman, penebat haba dalam kulit kita. So kalau kita dekat musim sejuk, kita makan banyak sebab nak bagi bina lemak supaya dia boleh trap heat dekat dalam badan. And then bagi haiwan-haiwan ni, kadang-kadang dia apa, dia bantu untuk terapung. Dan lemak juga dalam biologi, dia tolong bawa vitamin yang hanya larut dalam lemak saja, ataupun yang larut dalam organic solvent. So kalau vitamin yang tak larut dalam air, air tak boleh bawa, jadi lemak yang akan bawa vitamin ni. Okay, so memandangkan Malaysia ni negara pengeluar palm oil, so kita akan belajar palm oil sikit lah. Okay, palm oil ni minyak kelapa sawit. Apa kelebihan minyak kelapa sawit ni? Dia murah. And then memandangkan minyak kelapa sawit ni, dia lemak tak tepu, dia bagus untuk pemakanan. Jadi dia ada banyak vitamin E,
and dia punya kolesterol level tu apa kalau apa dimakan secara sederhana, maksudnya jangan makan berlebihan lah. So semua secara bersederhana dia bagi kolesterol yang baik untuk membina badan. And biasanya dalam minyak kelapa sawit ni terdapat dalam banyak bahan makanan. So memang masuk bahan makanan sajalah. And kebanyakannya kita dah ganti apa lemak haiwan dengan oil ni, sebab bila dah kita discover yang apa minyak dia punya kandungan kolesterol lagi rendah daripada lemak, jadi kita tukar. Dan Malaysia sebab kita dah ada apa minyak kelapa sawit, jadi kita ambil minyak kelapa sawit guna dalam makanan. Dekat India pun dia punya bahan makanan banyak guna kelapa sawit juga, minyak kelapa sawit. Jadi India memang antara pembeli minyak kelapa sawit Malaysia yang terbesar. Okey, dari segi kepentingan industri, disebabkan kelapa sawit ni wujudnya banyak peluang pekerjaan. Kalau dulu Malaysia minyak kelapa sawit, apa penanaman kelapa sawit ni dia tolong membangunkan industri dekat Pahang. Pahang ada banyak penanam, tempat penanaman kelapa sawit, area Jengka. Okay, and then kalau dari segi industri global, biasanya dua negara yang paling besar tanam kelapa sawit ni Malaysia dengan Indonesia. Okay, jadi kalau Malaysia ni memang kita punya kelapa sawit ni antara ekspor terbesar juga lah. Okay, jadi itu kelebih apa kepentingan kelapa sawit ni, minyak kelapa sawit kepada kita dan Malaysia khususnya. Okay, jadi dalam kimia dia ada ajar cara macam mana apa minyak kelapa sawit tu di apa kira kita ambil minyak kelapa sawit tu. So dia ada proses-proses dia. Yang pertama ialah nyah kuman, sterilization. Sebab kita kena bunuh bakteria dengan fungus yang boleh merosakkan minyak kelapa sawit ni. Okay, dengan nyah kuman apa buah kelapa sawit dalam pressure vessel. Nah, vessel tekanan ni pada suhu 140 darjah Celsius untuk 1 jam. Selepas kita dah nyah kumankan dia, kita dipanggil stripping process. Stripping process ni ialah kita memisahkan apa buah tu daripada dia punya bunch dia. Kiranya kalau siapa tahu buah kelapa sawit rupa dia macam mana, dia macam buah kecil-kecil banyak-banyak tapi dia melekat dengan satu tandan tu kan. Okay, stripping ni ialah kita nak pisahkan buah kelapa sawit tu daripada melekat banyak-banyak tu. Jadi kita ambil buah aje yang dia punya apa dia punya rangka dia tu kita buang. And then lepas kita dah dapat buah dia saja, kita apa melalui proses dipanggil digestion, penghadaman. Okay, lepas dia dah lalu proses penghadaman digestion ni, dia lalu pressing di mana apa minyak dihasilkan dari buah. Bila kita tekan minyak apa buah tu dalam guna hydraulic press, okay, macam kira kita perak ha, minyak tu keluar dari buah tu. Proses seterusnya, clarifier ni kita nak pisahkan minyak dari air. So kadang-kadang dalam buah ada air, jadi kita nak asingkan buah dengan apa air dan minyak tu. And then filter ni kita nak buang fiber apa-apa yang terdapat dalam buah. So kat minyak tu kadang-kadang dia bawa sekali hasiat dari buah, iaitu ada fiber. Jadi filter ni kita buang fiber, kita nak minyak betul-betul minyak je. Lepas tu proses purification, kita nak keringkan apa nak buang pepejal dari dalam minyak. So kadang-kadang ada benda yang masih lagi melekat kat minyak tu, kita buang benda-benda apa benda-benda yang bukan minyak lah kiranya. Jadi kita nak ambil minyak aje, and then kita masuk dalam vacuum ni untuk mengeringkan minyak. Jadi dalam minyak ni, lepas dah ada minyak ni, nanti kita masukkan dalam apa plastik yang beli dekat pasar raya tu, apa harga RM2.50 satu plastik sekilogram kot, ataupun dalam bot apa dalam botol minyak macam tu lah.
untuk minyak biasanya yang ada lain-lain macam ni. Alright, so tu cara minyak kelapa sawit ni di apa dihasilkan. So dalam bab dalam bab berkaitan dengan apa lemak dan minyak ni, kita just kena tahu dia punya banyaknya menghafal pasal biologi dia saja. So proses ni pun tak perlu tahu sangat pun. Just dia bagi tahu ada proses. And then kelebihan palm oil ni amat apa mudah nak faham dan goreng kalau masuk soalan objektif ke subjektif ke. Fungsi ni pun agak-agak memang kelas biologi punya standard. Yang ni je lah yang kalau ada chemistry pun macam mana nak convert. Dan perbandingan, perbandingan ni dalam biologi, dalam chemistry tetap ada. Okay, jadi perbandingan ni biasanya yang selalu apa selalu fokus kalau bab-bab fats and oil dalam carbon compound. Structure ni tak sangat, and then just kena bagi tahu dalam triglyceride ni mana yang alkohol, mana yang carboxylic acid, sebab triglyceride ni merupakan sejenis ester. Ester huruf E, bukan tuition ester yang huruf A tu. Alright, so itu setakat apa lemak dan minyak sebelum cikgu masuk bab getah ni. Ada apa-apa soalan bab minyak ni, lemak dan minyak? Dia memang banyak menghafal compared to application, sebab dia memang ada application dah pun, dia tak ada chemical reaction sangat. So kita break, take 5 sekejap, tunggu azan eh.
Alright, so kita sambung apa? Natural rubber ataupun getah asli. Yang ni dalam bab ni ada banyak apa konsep kimia yang baru yang kena hafal. Okay. So sebelum tu kita masuk natural polymer ataupun polymer semula jadi. Mereka ni wujud dalam apa? Secara semula jadi, bukan dibuat oleh manusia. Kalau ikut contoh biologi tadi, ada karbohidrat dan protein. Karbohidrat ni merupakan polimer yang monomernya dari glukos, protein dari amino acid, and then getah adalah polimer yang berasal dari isoprene. So kita akan bincang pasal getah dan isoprene. Okay, so apa tu getah? Apa latex ni ialah getah yang ni lah, cecair getah tu, iaitu apa campuran zarah partikel getah dan air, ialah macam apa cecair seperti susu yang mengalir keluar dari pokok getah bila kita dah potong apa, bila dah toreh pokok tu, toreh macam ni apa benda, lepas tu akan keluar semua air getah tu. Lepas tu masuk dalam dia punya poket dia kat sini. Okay. So, formula untuk getah asli ialah C5H8. And then ada N sebab dia polymer kan. Jadi dia cantuman C5H8 tu. And then N ni lebih kurang 10,000. Nombor dia lebih kurang 10,000. So, maksudnya C5H8 sebanyak 10,000 kali. Okay, monomer dia isoprene. Itu nama dia lah. Tapi nama saintif apa IUPAC naming dia ialah dual methyl lasu but 1,3 diin. Apa maksud diin ni? Kalau ENE ni alkene kan. Kalau satu apa kalau ENE maksudnya alkene. Berlakunya diin kat sini sebab dalam structure getah asli ni isoprene dekat sini. Okay. Ni alah ni isoprene. Dalam structure isoprene ni dia ada dua double bond. Alright, sebab dua double bond ni dia dinamakan diin. And then dia punya dia punya chemical formula dia C5H8. Okay, so kita belajar tentang ciri-ciri getah asli. Kita akan fokus pada dia punya kekenyalan dia, kelarutan, and then apa dia punya tahap keoksidaan dia, dan daya tahan terhadap haba dan kebolehan penebatan dia. So dari segi kekenyalan, getah ni dia mempunyai kebolehan untuk diregangkan tanpa merosakkan dia punya struktur dia. Lepas tu dia juga ada kebolehan untuk compression ability ni, maksudnya dia boleh kebolehan yang ada untuk kembali kepada bentuk asal apabila kita dah buang external force ni, maksudnya bila kita apa regangkan atau stretch dia, kita apply external force. Bila masa kita lepaskan external force, dia boleh compress balik kepada bentuk asal dia. Okay, so tu nama dia compression ability ataupun daya mampatan macam tu. Dalam BM cikgu tak pasti nama dia apa. Okay, dalam getah ni, getah asli dia punya kekenyalan dia ni agak rendah. Tapi apa? Kalau kita bandingkan lepas ni dengan getah yang divulkankan. Tapi antara ciri apa? Antara kepentingan ciri kekenyalan ni boleh buat macam apa? Getah dan tayar. Maksudnya getah rubber band ni getah coklat yang kita guna untuk ikat-ikat makanan tu. Okay, so tu dia punya apa kepentingan ciri-ciri kekenyalan getah ni.
Alright. So bagi segi larutan pula, getah ni dia tak larut dalam air ataupun dia menyah air. Jadi dia boleh, kita boleh guna getah ni sebagai apa? Alat untuk waterproofkan, sebagai bahan untuk waterproofkan alat-alat kita. Contoh kalau baju hujan semua benda tu kita pakai getah. Selain plastik kita pakai getah. Okay, and then apa? Getah asli ni juga dia resist ataupun dia boleh tahan terhadap alkali dan asid lemah, weak acid. Maksudnya kalau alkali dan weak acid ni ada dalam apa, terdedah kat getah ni, dia boleh handle sikit, dia tak rosak lah, dia tak react sangat dengan alkali dan weak acid ni. Dan dari segi kelarutan, dia larut dalam setengah apa, solvent organik seperti benzin. Tapi yang perlu tahu bab larut dalam air ni, dia tak larut air. Dan yang ni konsep dia kita akan dijelaskan dalam gumpalan getah after this. Okay, so tu dia punya ciri-ciri larutan dia. So dari segi pengoksidaan, getah ni senang dioksidakan. Kenapa? Disebabkan oleh double bond ni, apa, ikatan berganda dalam isoprene. Jadi benda ni dia boleh senang apa, bertindak balas dengan oksigen dan ozon dalam udara. Apatah lagi kalau ada apa, kehadiran cahaya matahari. Okey, ozon ni O2, oksigen O2, ozon ni O3. Dua-dua ni melepaskan atom oksigen. Okay, yang boleh mengoksidakan getah. Kita boleh apa, mengelakkan pengoksidaan getah menggunakan antioksidan. Jadi apa-apa antioksidan yang tak akan apa, bertindak dengan getah, kita boleh gunakan. So dari segi haba, getah ni dia tak tahan haba sangat. Sebab apa? Sebab waktu cuaca apa, suhu rendah, getah ni dia apa, dia keras dan senang pecah. Lepas tu kalau suhu tinggi, getah ni dia akan jadi lembut dan melekit. Okey, dia maksudnya kalau dia berubah-ubah keadaan dia ni, dia tak tahan haba. Alright, tu bab-bab getah dengan haba. Lepas tu bab penebatan pula ni, getah ni dia tak boleh mengalirkan haba dan tenaga elektrik. Jadi dia sesuai untuk jadi sebagai penebat dalam apa, dalam elektronik semua benda ni. Biasanya kita guna getah untuk nak apa, lapik wire. Contoh kalau wire kan, kita nampak wire warna putih macam tu. Yang warna putih yang kita nampak tu getah ataupun dia punya apa, pembalut dia lah. Kalau nak tahu wire betul-betul apa yang kat dalam wire tu, kita boleh potong wire ni. Lepas tu nampak lah macam wire kuprum ke kat dalam dia tu. Yang tu baru wire sebenar betul-betul. Ini yang kuprum dia, yang metal yang mengalir apa, metal ataupun konduktor. Ini dia punya apa, cover dia. Alright. Kalau dari segi apa, penebat haba pula, di sini kalau dekat bumbung rumah, kita pasang glass fiber ni. Glass fiber ni dibuat dari ada gelas dengan getah sikit. Kita pasang benda ni untuk menghalang getah dari masuk rumah. Kadang-kadang kalau nak apa, kalau pintu-pintu kita ada banyak-banyak ruang yang boleh menyebabkan haba masuk pun, kita boleh letak getah kat pintu tu supaya, maksudnya ada macam apa, dia punya lapisan getah macam ni lah, dia panjang macam papan getah eh. Boleh beli kat hardware store, lekat kat pintu supaya dia boleh halang haba masuk. Kadang-kadang bunyi pun
dia boleh halang juga masuk ataupun keluar. Okey, so tu ciri-ciri penebatan getah asli. And sekarang ni kita masuk kepada coagulation ataupun gumpalan getah. Alright. So bagi apa? Zarah getah ni, diorang ni long chain rubber molecule yang apa, berlilit antara satu sama lain dan diliputi dengan membrane yang bercas negatif. Okay, so rubber particle apa, dalam ni ada long chain rubber molecule kat dalam ni. Okay, ni semua dalam ni long chain rubber molecule, tapi dia diliputi dengan, dan untuk jadi rubber particle dia diliputi dengan membrane protein yang bercas negatif. Alright, jadi dari segi apa, partikel getah dengan getah lain, dia ada repulsion sebab negatif dan negatif. So, dia tolak antara satu sama lain. Alright. So, and then macam mana kita nak gumpalkan getah ni? Kan ni getah ni asing-asing. Dia kadang susah nak bawa getah ni sebab dia tak melekat antara satu sama lain. Jadi, kita nak gumpalkan dia macam mana? Kita boleh letak acid, weak acid jugalah seperti metanoic dan internoic acid. So acid-acid ni dia akan mengeluarkan ion hydrogen. So hydrogen plus ion ni akan neutralisekan negative charge dekat membrane tu. Jadi H apa kan dia H plus, dia akan react dengan negative charge tu. So apabila dia dah react ni, senanglah apa getah, partikel getah-getah tu yang apa, yang long chain rubber molecule ni, bila masa dinding ni dah tak ada, okay, dinding ni dah tak ada semua, senanglah partikel dalam tu nak berhubung antara satu sama lain. Senang partikel ni nak berhubung antara satu sama lain, boleh bercantum. So itulah jadi gumpalan. Dan kadang-kadang juga kalau kita dah toreh getah tapi kita tak ambil getah dengan cepat, bakteria dalam udara juga boleh menyebabkan gumpalan getah sebab proses pembiakan bakteria ni menghasilkan lactic acid. Jadi lactic acid ni explanation sama macam kat atas ni juga. Dia menghasilkan ion hidrogen yang akan neutralisekan charge negatif dekat membrane tadi. So ni kalau kita nak gumpalkan getah, okay. Kalau kita nak menghalang pergumpalan getah, kita boleh campurkan cecair apa, larutan amonia, amonia solution. So bukan amonia gas tapi solution dia. Amonia solution ni amonia yang dah campur dalam air, dia akan menghasilkan hydroxide ion OH ni yang akan menutralisekan H plus daripada acid. Jadi disebabkan dia neutralisekan hydrogen ion tu, dia boleh menghalang berlakunya gumpalan getah. Okay, so kita dah nak habis dah ni pun, tinggal bab pembulkanan getah ni. Ada apa-apa soalan tak tentang expansion tadi? Ada tak ada? Tak pening? Semua okey? Alright. Okay, so kita masuk pemvulkanan getah ataupun vulcanization of rubber. So, kenapa kita vulkankan getah ni? Sebab kita nak tingkatkan ciri-ciri getah. Kita nak tingkatkan ciri-ciri getah. Ciri-ciri getah tadi ada apa? Dia kenyal. Dia mostly kenyal lah yang kita nak tingkatkan. Nanti ada perbandingan antara getah asli dengan getah yang divulkankan.
Jadi kita nak apa upgrade getah ni, kita vulkankan dia. So vulcanization ni ialah proses di mana getah bertindak balas dengan sulfur. So proses dia sama ada kita boleh panaskan getah dengan sulfur ataupun kalau dalam lab kita boleh dedahkan bahan getah dengan disulfur dichloride, iaitu S2Cl2, alamak, saya ingat, ataupun sulfur monochloride iaitu SCl. Okay, and then atom sulfur daripada either sulfur biasa ataupun dari dua bahan ni, dia akan react dengan double bond untuk menghasilkan CSSC crosslink ni. Apa maksud crosslink? Dia interact antara apa? Chain getah, contoh macam getah macam ni. Bila ada CSSC link ni, dia akan ada hubungan antara apa? Antara chain-chain getah ni. Okay, so tu dia punya basic vulcanization. So tengok rajah dalam ni kan. So sebelah kiri ni susunan. Sulfur ke buat tayar warna hitam? Mungkin kot. Tak ada sangat kot. Rasa macam sebab karbon hitam lah yang menyebabkan warna apa, warna tayar tu jadi hitam. Kalau tengok tayar dulu-dulu warna putih sebab warna tayar apa, warna getah kan putih. Jadi warna hitam ni datang daripada carbon black. Apa benda carbon black tu aku tak tahu. Tapi bukan sulfur sangat yang menyebabkan tayar, warna tayar ni jadi hitam. Ataupun mungkin, oh sorry Farah. Tak apa. These notes will be available after this class sebab nak habis dah pun. Nanti post notes dekat Facebook Aster Aiskor. Alright. So ni contoh natural rubber, ni vulcanized rubber. So nampak double bond ni kan? Double bond, double bond, double bond. So sulfur ni dia akan react dekat sini. So nampak kat sini kan contoh yang sebelah sini. So sulfur dah react dengan sulfur dah ambil double bond tu, dia apa wujudkan CSSC crosslink chain ni. Sebab apa? Dia dah bercantum antara partikel getah yang lain. Okey, dia cantumkan. Kalau kat sini ada tiga, dia cantumkan tiga. Tapi CSSC link ni dia cantumkan lagi semualah yang ada. Okey, so itu dia punya susunan dia. So ni pembandingan antara getah dan getah asli dan getah yang divulkankan. Kenapa ada line yang tak straight cikgu? Okay, line yang tak straight ni kan, ni semua ni nak tunjukkan dia cantum dengan apa, hydrogen molekul lain tu lah. So double bond ni dia nak tunjukkan ada double bond. Tapi yang line apa macam tu kan, yang line squiggle ni, ini dalam structural formula tapi SPM tak belajar lagi, kita panggil sebagai skeletal formula. Skeletal formula tu apa? Dia nak tunjukkan contoh kalau contoh cikgu dah tunjuk kat sini kan. So setiap bucu ni menunjukkan satu carbon. So sini ada carbon, sini ada carbon, carbon and carbon. Jadi cara apa, ada ahli kimia yang malas kot rasa cikgu, dia nak malas nak tulis C panjang-panjang kan. And then dia dah tengok structure apa, banyak chemical apa, banyak chemical ni. Contoh macam
apa, contoh macam ni getah tadi, isoprene tadi bentuk dia macam ni kan, dia bukan bentuk lurus. Isoprene bentuk dia ada cabang macam ni. Jadi dia nampak macam apa? Cabang macam ni, cabang macam ni tadi. Macam Honda sikit kot. Simbol logo Honda tu. Okey, jadi dia susunlah apa? Dia mulalah buat apa, tulisan macam ni. Ni skeletal formula menunjukkan carbon, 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 carbon. So ni lagi ada 1 2 3 4 5 carbon macam tu. So semua nak menunjukkan banyak carbon sebenarnya dalam tu. Tapi dia ringkaskan jadilah bentuk apa, garisan berombak tu. Kalau kamu ambil kimia level lepas SPM nanti, kamu jumpa skeletal formula tu apa. Dia cara orang malas tulis structural formula untuk lukis structure kimia. Tahu sebenarnya cara yang paling lagi mudah lah nak lukis. Okay, itu sebabnya ada garisan yang tak straight tu. Okay, so ni perbandingan antara getah yang divulkankan dengan getah asli. So dari segi kekenyalan dia, getah asli ni dia kurang kenyal berbanding getah yang divulkankan. Ni ada eksperimen bila masa dia letak getah biasa dengan getah yang dah divulkankan, dia letak beban yang sama berat. Lalu untuk nak legangkan dia, lepas beban tu dilepaskan, dia tengok getah biasa ni dia punya panjang dia lagi panjang daripada asal dia. Maksudnya dia dah berlaku perubahan struktur, tapi getah yang divulkankan ni dia punya panjang asal dia maintain. Jadi nak menunjukkan bahawa getah vulkan ni lagi kenyal daripada getah asli. And then bab daya tahan terhadap haba, getah asli ni langsung tak tahan haba. Getah vulkan ni dia daya tahan haba yang tinggi. Okay, sebab itulah macam dulu tayar kita pakai getah asli, sekarang kita pakai getah vulkan dekat tayar sebab dia lagi tahan haba. Okay, and then sebab dia tahan haba tu lah, dia tahan geseran semua benda tu. Okay, so dari segi kekerasan dia, getah asli ni dia lembut lah. Dia boleh, dia keras waktu dia sejuk, dia lembut waktu dia panas. Tapi bagi getah vulkan ni, dia memang keras je. Alright, and then dari segi oxidation, getah asli ni senang dioksidakan. Getah vulkan ni dia tahan dari apa, dari dioksidakan. Sebab dia tahan tu, sebab dia dah tak ada double bond tu, jadi oksigen tak boleh react dengan getah vulkan tu. Okay, and then dari segi effect of organic solvent, yang bawah ni tak perlu sangat tu, sebab susah sikit nak show. Tensile strength ni lebih kurang sama macam elasticity juga. Cikgu tak tahu dalam fizik ada belajar pasal material ke tak, yang di mana kita belajar pasal ciri-ciri tensile strength, hardness, semua benda tu. Mungkin ada, mungkin tak ada. Tapi ni mostly dalam konsep fizik akan discuss lebih banyak. Tapi dia tak compare lah antara getah dengan getah asli dengan getah vulkan. Tapi dia bagi tahu tensile strength tu apa, kekenyalan tu macam mana, kekerasan macam mana, dan daya tahan apa tu macam mana. And then effect of organic solvent ni, kalau dia masuk dalam apa, kalau dia masuk dalam cecair organik, getah ni dia senang jadi lembut dan melekit. Vulcanized rubber ni dia susah nak react dengan solvent organik, jadi dia susah nak jadi lembut atau melekit. So tu ciri-ciri apa, perbandingan antara getah asli dan getah yang divulkankan. Dan ni senarai homework untuk topik kita belajar hari ni, iaitu lemak dan getah. So kita secara rasminya dah habis bab 2, carbon compound. Nanti cikgu post homework ni dekat Facebook Astra Ice Core.
pukul 9 nanti dia dia di postkan. Okay, so ada apa-apa soalan ataupun nak ada apa soalan ataupun nak cikgu pergi mana-mana slide balik kepada form 4 yang baru masuk, kita start pukul 9.5 minit. So kalau tak ada, cikgu nak matikan recording sekejap untuk kelas ni. Okay, assalamualaikum, selamat malam. Selamat berpuasa. Jumpa dalam 5 minit lagi.